Cukai secara amnya terdiri daripada cukai langsung dengan cukai tidak langsung. Cukai langsung termasuk juga cukai pendapatan individu ataupun syarikat dan juga cukai pendapatan lain seperti cukai petroleum, cukai pendapatan petroleum. Cukai tidak langsung terdiri daripada cukai consumption taxes ataupun excise taxes, import duty taxes ataupun export duty taxes. So consumption taxes terdiri daripada GST, VAT ataupun SST. In Malaysia, consumption tax yang digunakan ialah SST. Kalau kita compare dengan negara-negara ASEAN lain, Singapore, our neighbouring country, menggunakan GST. And then country seperti Indonesia, Thailand, Philippines, Cambodia, Vietnam dengan Laos, mereka menggunakan sejenis value added taxes ataupun VAT.